semua warga negara Malaysia dan bukan warga negara yang ingin masuk ke Sarawak dari Semenanjung Malaysia perlu memohon kemasukan melalui aplikasi Enter Sarawak. Semua warga negara Malaysia dan bukan warga negara yang ingin masuk ke Sarawak dari Semenanjung Malaysia perlu memohon kemasukan melalui aplikasi Enter Sarawak dan mengisi e-health declaration form mulai 4 hingga 18 Oktober ini dan dikarantin selama 14 hari di bawah tanggungan sendiri. Jawatan Kuasa Pengurusan Pencanda Negeri, JPPN Sarawak menambah, bagi petugas perkhidmatan penting dan perlu menjalani tugasan rasmi di Sarawak, mereka perlu memohon kemasukan melalui aplikasi Enter Sarawak dan mengisi e-health declaration form. Bagi mereka yang dikategorikan dengan dalam essential services dan perlu menjalani tugas rasmi di Sarawak, mereka perlu memohon kemasukan melalui aplikasi Enter Sarawak dan mengisi e-health declaration form. Mereka juga wajib mengambil ujian RT-PCR COVID-19 test 3 hari sebelum penerbangan. Beliau berkata demikian pada sidang media laporan harian COVID-19 di bangunan Tun Lama Kuching pada Khamis. Manakala bagi rakyat Sarawak yang berada di Semenanjung Malaysia, mereka dibenarkan balik dengan memohon aplikasi Enter Sarawak dan mengisi e-health declaration form. Mereka akan dipasang wristband dan akan dikenakan kuarantin selama 14 hari. Diambil ujian RT-PCR COVID-19 pada hari kedua. Jika keputusan ujian adalah negatif, mereka akan dibenarkan balik ke rumah untuk menyambung baki hari kuarantin dan diberi home surveillance order.